Malah nak jumpa member, lepak ngopi kat setiap alam, member ajak pergi Ordinary Baker. Tapi saya ingat Ordinary Baker cuma ada cream puff takeaway sahaja, mana ada cafe. Tapi member suruh jumpa kat Ordinary Baker juga. Saya pun ikut arahan sahaja. Bila sampai, saya kagum tengok cantiknya cafe dia. Ordinary Baker Cafe bukan sahaja jual dia signature puff. Ada juga cake, macarons, coffee dan tea juga. Semua cream puff dan cakes resepi sendiri dan semua buat dekat sini. Memang sangat fresh dan yummy. Sebelum ni, kita orang dah banyak kali take away cream puff dekat sini. Tapi lepas tu, kalau tak nak makan dekat rumah, kena makan kat tempat lain. Tapi sekarang lagi best. Boleh sambil makan, sambil out-out kat sini. Cafe dia sangat bersih dan selesa sebab aircon sangat kuat. Bulan 3 ni, Ordinary Baker tengah ada special product promo. Semua tema matcha. Macam cream puff, macam macaron dan matcha latte. Semua saya suka. Nak datang sini tak susah. Waste je Ordinary Baker dan parking kat sini pun senang. Ordinary Baker buka 11 pagi sampai 6 petang. Tutup setiap Isnin.